Kita ada 4. Soalan ni 4 minus 0.816 divide by 40. Okay. Dan soalannya, round off the answer correct to 2 significant figure. Okay. Kita nak kena selesaikan ni dulu. Dan jawapan akhir kita, kita nak kena round off kepada 2 significant figure. Okay. So, kita boleh gunakan kalkulator sajalah. Sebab dalam peperiksaan, kita boleh guna kalkulator ni. Okay. Kita masukkan nilai 4 minus 0.816. Okay. Equals to. Okay. Kemudian divide by 40. Bahagi 40. Okay. Answer. Kita dapat 0 point. Daripada kalkulator, kita dapat 0.0796. Okay. Jawapan yang diberi oleh kalkulator adalah 3 significant figure. Dan kita nak round off kepada 2 significant figure. So, 1, 2. Dan tengok nombor yang ke 3. Lebih daripada 5. Maka ini akan tambah 1 dan kita akan dapat 0.080. Sebab 0 dalam nombor ni kita kira dia sebagai significant figure. 9 plus 1 equals to 10. So 0 kat sini dan 1 lagi kat sini. So 80. So kita dapat 2 significant figure.